Kak Zainal dapat offer daripada Astro. Actually, last minute juga, but I'm happy because ini salah satu program untuk kita mendengarkan peminat-peminat kita, itu peminat dan hard fan kita yang boleh meniru gaya gaya nyanyian, everything lah from it itu. So, ini adalah salah satu orang kata program yang orang kata menyatakan rasa terima kasih kita kepada peminat kita yang yang boleh ikut macam penyanyi pujaan. Kak Zana nak terus lah. Senang je lah. Cuba je dulu. Okey, boleh terus sikit tak? Permata, permotong, permata. Oh, macam itulah. Okey, kepada semua peminat semua, nantikan seiring drama yang akan keluar setiap hari Ahad jam 9 malam di Astro Ria 123 dan 104. Haa.